KPM. Dah sampai di sini buku ni. Wow, tulisnya bukan fantasi. Mari buat ekobri. Menariknya topik kita hari ini. Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid di rumah. Saya harap semuanya sihat. Sihat belaka. Nama saya Hanif Sean. Murid-murid semua sedang menonton Didik TV KPM. Hari ini kita dalam slot tahap 1. Mata pelajaran kita begitu menarik. Tentunya kita akan belajar pendidikan khas Bahasa Melayu. Ha, tengok buku ni kan cantik kan? Tulisnya bukan fantasi, mari buat ekobrik. Apa tu ya? Kalau nak tahu, kita kena ada tenaga pengajar kan yang ajar. Jom sama-sama kita tonton profil guru kita. Tiada rahsia lagi, kita sudah pun tonton siapakah guru kita hari ini. Tentunya Cikgu Juliana, atau saya boleh panggil Cikgu Ju ya. Cikgu Ju, apa khabar Cikgu Ju hari ini? Khabar baik Hanif. Hanif apa khabar? Saya juga sihat hari ini. Kita bertenaga hari ini Cikgu Ju. Cikgu, bukan kita berdua sahaja di studio di sini. Kita juga ada juru bahasa isyarat bersama kita, iaitu Cikgu Nur Laila. Cikgu Nur Laila, apa khabar Cikgu Nur Laila hari ini? Cikgu Nur Laila sihat. Cikgu Nur Laila, saya ada satu soalan. Cikgu Nur Laila suka tak kita semula? Ya, saya suka. Cikgu Nur Laila pun suka kita semula. Kenapa saya cakap kita semula ni? Jom kita tanya cikgu kita. Cikgu Ju, apa yang kita nak belajar ni Cikgu Ju? Sebab tadi ada sebut pasal ekobrik. Apa tu cikgu? Okey, Hanif, Hanif nampak tak atas meja tu ada apa? Ada botol yang dipenuhi plastik-plastik, gula-gula, coklat saya rasa cikgu. Cuba Hanif pegang, Hanif tekan, Hanif rasa. Saya tekan. Keras betul cikgu botol ni. Itu ekobrik Hanif. Ekobrik ni adalah sebotol plastik yang kita mampatkan, kita padatkan dengan plastik-plastik yang kita tidak gunakan sehingga dia penuh dan pejal. Itulah ekobrik Hanif. Begitu mampat di sini cikgu. Keras, cuba dengar sikit. Apa guna ekobrik ni cikgu sebenarnya? Apa yang kita nak buat ni? Hari ini kita akan belajar satu cerita iaitu mari buat ekobrik. Cikgu akan ajar Hanif membaca dengan sebutan yang jelas, ikut kebolehan, kelancaran dan juga menunjukkan bahawa Hanif faham apa yang Hanif baca. Menarik betul cikgu. Cikgu, saya juga perhatikan ekobrik ni cikgu. Keras. Kenapa dia sampai keras begini cikgu? Memang harus keras seperti ini. Kita akan belajar sekejap lagi Hanif. Ya. Dan juga bahan-bahan ni macam ada plastik-plastik ni cikgu. Betul Hanif, betul. Menarik betul cikgu. Saya rasakan kita semua dah tak sabar-sabar ni. Apa ya ekobrik ni? Nak kena buat ke kejap lagi? Kalau nak tahu, mesti ada yang cikgu Ju nak ajar ni. Kita akan berehat sebentar. Jangan ke mana-mana. Terus bersama kami di Didik TV KPM. KPM.
Selamat sejahtera semua. Anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot tahap 1. Mata pelajaran yang kita belajar ialah pendidikan khas bahasa Melayu. Topiknya begitu menarik hari ini, iaitu bukan fantasi. Mari buat eco break. Bersama saya ialah Cikgu Ju. Okay. Cikgu Ju, saya rasakan topik ini begitu menarik dan dalam segmen ini kita akan belajar membaca. Betul, Hanif. Apa yang kita nak baca ini, Cikgu Ju? Okey, baiklah murid-murid di rumah. Hari ini kita akan belajar menggunakan buku ini, iaitu Mari Buat Eco Break. Okey, Cikgu akan baca, Hanif perhati dan juga murid-murid di rumah perhati. Cikgu baca, boleh ikut. Boleh? Saya rasa semua murid-murid di rumah pun dah tak sabar-sabar bersemangat ni. Kita tengok petikan apa yang Cikgu Ju ada ni. Okey. Cikgu akan baca dulu. Semua boleh ikut cikgu, boleh? Okey, boleh cikgu. Okey. Saya mahu membuat eco break. Saya mengambil botol plastik, sebatang kayu dan mengumpulkan plastik-plastik yang tidak digunakan. Saya memasukkan semua plastik itu ke dalam botol. Saya menggunakan batang kayu untuk memampatkan semua plastik itu. Setelah penuh, eco brick saya telah siap. Saya berasa sangat gembira. Saya dapat kitar semula plastik-plastik yang tidak digunakan. Okey. Menarik cikgu, itu yang kita akan baca sama-sama ya cikgu. Betul. Okey, Hanif kena ingat ya, bila kita membaca sebutan kita kena jelas, ikut kebolehan kita, jangan terlalu laju. Contohnya, Hanif jangan membaca macam ni. Saya mahu membuat eco break saya. Kena perlahan-lahan baru cikgu boleh faham, kawan-kawan boleh faham. Dan yang kedua, kita kena membaca dengan lancar, jangan laju-laju lah macam cikgu cakap tadi. Yang seterusnya, kita kena ada ekspresi, kena ada mimik muka. Maknanya, bila kita membaca, kita kena menunjukkan yang kita faham dengan apa yang kita baca. Contohnya, cikgu baca, saya mahu membuat eco break. Betul tak Hanif? Tak ada ekspresi, tak ada raut wajah yang sesuai, kan? Cikgu. Saya mahu buat eco break. Itu pun macam tak semangat, cikgu. Kan? Kita mahu kan? So, saya mahu membuat eco break. Kena ada semangat. Sama juga kalau kita jumpa perkataan setelah penuh, eco break saya pun telah siap. Saya berasa sangat gembira. Kena ada intonasi, sebutan yang jelas. Baru guru-guru, kawan-kawan dan ibu bapa kita dapat faham apa yang kita baca. Betul tu cikgu. Kena baca dengan penuh semangat, penuh ekspresi. Betul ke cikgu? Dengan baca dengan lancar, jangan laju-laju. Nanti kalau kita baca, tak sabar-sabar nak bagi maklumat. Tapi kalau maklumat tidak diterima, tak sampai ya cikgu. Menarik cikgu. Maknanya, adakah ini masa untuk cikgu nak menguji saya? Kita tengok saya boleh baca ke tak dengan betul. Kena sebut dengan betul ikut kebolehan Hanif. Kena lancar, jangan laju-laju. Tengok tanda baca, tengok nokta, tengok koma. Dan ada mimik muka. Tunjukkan yang Hanif faham apa yang Hanif baca. Boleh? Boleh cikgu. Okay. Saya akan cuba sedaya upaya di sini. Boleh kita cuba ke cikgu? Okey, boleh. Baik, kita akan tengok. Perhatikan dulu petikan yang pertama kita ada. Baik. Saya cuba cikgu ya. Cikgu boleh tengok mimik muka saya juga. Okey. Satu, dua, tiga. Saya mahu membuat eco break. Saya mengambil botol plastik, sebatang kayu dan mengumpulkan plastik-plastik yang tidak digunakan. Yang seterusnya, saya memasukkan semua plastik itu ke dalam botol. Saya menggunakan batang kayu untuk memampatkan semua plastik itu. Setelah penuh, eco break saya pun telah siap. Saya berasa sangat gembira. Saya dapat kitar semula plastik-plastik yang tidak digunakan.
Betul ke cikgu? Saya rasa saya senyum je dari awal. Bacaan Hanif sangat bagus. Cikgu sangat bangga dengan Hanif. Bacaan Hanif bagus. Sebutan Hanif jelas, lancar, tidak terlalu laju, tidak terlalu perlahan dan ada mimik muka. Ada mimik muka. Okey, sekarang ni kan cikgu tertanya-tanya. Hanif dan juga murid-murid di rumah faham tak apa yang Hanif baca? Faham tak? Kalau saya cuba ingat balik, dalam tekan ini ada mengatakan ingin keinginan untuk membuat eco brick. Lepas tu ada juga kongsi mengenai bahan-bahan ya cikgu yang kita gunakan untuk membuat eco brick ini. Betul ke cikgu? Apa bahan-bahan untuk buat eco brick? Cikgu nak tanya. Saya cuba ingat balik. Ni nak mengukurkan ni, kita ada botol plastik. Betul. Kita ada plastik. Plastik cikgu seperti plastik makanan yang kita kitar semula. Betul. Ada juga batang kayu. Ya, batang kayu. Apa lagi yang ada di situ? Batang kayu saya rasa untuk mampatkan cikgu. Ada lagi ke cikgu bahan yang saya tertinggal tadi? Ya, ada betul. Cuma ada tiga sahaja ni. Pertama, botol plastik, kan? Kayu dan juga plastik. Okay, sekarang ni cikgu nak tanya pula Hanif, macam mana buat eco brick? Tadi macam kita mana dah baca buat eco brick? Macam mana buat eco brick? Maka saya akan ambil dulu botol plastik tersebut. Saya ambil plastik-plastik tadi, saya masukkan ke dalam botol satu persatu. Ya, nak kena kemas tu. Kemudian saya akan gunakan kayu, batang kayu. Saya cucuk ke dalam botol itu supaya dia mampat. Betul, padat. Padat. Ya, betul. Kalau tak padat, cikgu, maka dia tak boleh lah. Tak jadi eco brick lah. Dia jadi lembut. Dia jadi lembut. Dia tak jadi eco brick. Dia kena penuh dan pejal. Baru boleh jadi eco brick. Ingat tu. Penuh, pejal, padat. Baru jadi eco brick kita. Betul. Menarik, cikgu. Cikgu, yang saya suka di sini, maknanya kita boleh kitar semula barang-barang yang kita telah gunakan sebelum ni. Tapi Hanif kena plastik saja. Kertas. Kertas tak boleh, cikgu. Cuma plastik sahaja, Hanif. Maknanya kalau kita makan gula-gula, keropok ataupun apa lagi cikgu, coklat. Ya. Boleh. Semua kita boleh masuk masukkan dalam ni. Daripada Hanif buang dalam tong sampah, baik Hanif buat dalam eco brick. Macam plastik bungkus yang kita bungkus makanan tu. Saya rasa ni baguslah cikgu, kita boleh selamatkan alam sekitar kita. Sambil tu kita boleh buat eco brick, boleh buat projek sama-sama. Betul, Hanif. Menarik betul cikgu. Baik cikgu, kalau eco brick ni lagi, apa yang kita boleh gunakan dengan eco brick ni? Hanif nak tahu. Nanti kita akan pergi ke segmen seterusnya. Ada misteri di situ cikgu, kita akan kongsikan Baik cikgu, rasanya kan cikgu, saya nak cuba lagilah dengan cara pembacaan saya tadi. Okey, boleh. Boleh saya cuba baca balik? Cikgu tengok bagaimanakah saya lakukan Okey. Murid-murid kat rumah juga, sama-sama kita baca. Ingat seperti cikgu Ju katakan tadi, kena lancar, perlahan, sebutan betul, sebutan yang betul, laju betul, mimik muka ada, intonasi. Intonasi pun kena baik. Sedia? Kita buat sama-sama. Saya cuba, cikgu. Boleh. Baik, murid-murid, kawan-kawan saya di rumah, jom kita buat sama-sama ya. Kita tengok balik petikan tadi. Yang pertama, baik. Kita cuba. Satu. Buat lebih baik, Hanif. saya cuba, cikgu Baik. Satu. Maaf, saya akan cuba baca. Satu, dua, tiga. Saya mahu membuat eco brick. Saya mengambil botol plastik, sebatang kayu dan mengumpulkan plastik-plastik yang tidak digunakan. Yang tidak digunakan. Betul. Saya memasukkan semua plastik itu ke dalam botol. Saya menggunakan batang kayu untuk memampatkan semua plastik itu. Setelah penuh, eco brick saya pun telah siap. Saya berasa sangat gembira. Saya dapat kitar semula plastik-plastik yang tidak digunakan. Bacaan Hanif sangat bagus. Lebih baik daripada tadi. Lebih baik dari tadi. Terima kasih cikgu. Cikgu, daripada saya punya bacaan yang kali kedua tu, berapa bintang cikgu nak bagi saya ni? Mungkin cikgu boleh bagi Hanif daripada 4 bintang ke
10 bintang. Oh, dari 4 bintang ke 10 bintang. Ingat, kalau kita cuba sekali mungkin kurang baik, kita akan cuba lagi. Latihan banyak penting kan, cikgu? Ya, betul. Kena selalu membaca. Kena selalu membaca. Baiklah, saya pasti murid-murid di rumah pun nak berlatih lagi dengan semua nasihat Cikgu Ju tu. Sambil-sambil berlatih tu, kita akan berehat sebentar. Jangan ke mana-mana. Terus bersama kami di Didik TV KPM. TV KPM. Mari, oh mari, kita buat ekobrik. Hai semua, anda sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot tahap 1. Mata pelajaran yang kita belajar ialah pendidikan khas bahasa Melayu. Bersama saya ialah Cikgu Ju. Topik hari ini begitu menarik. Ya, Cikgu, bukan fantasi. Mari buat ekobrik. Betul. Cikgu Ju, saya nampak dah macam-macam dah ada di atas meja kita ni. Kita nak buat echo break ke, cikgu? Betul. Jom kita tengok video ni, Hanif. Jom sama-sama kita saksikan. Mari buat echo break. Saya mahu membuat echo break. Saya mengambil botol plastik sebatang kayu dan mengumpulkan plastik yang tidak digunakan. Itu dia. Saya rasakan murid kita tadi ada kongsi mengenai bahan-bahan ya, cikgu, dalam video tu. Cikgu, apakah bahan-bahan yang kita nak gunakan ni, cikgu? Hanif, nampak tak bahan-bahan atas meja ni? Inilah bahan-bahan untuk buat ekobrik. Kita ada beg plastik, cikgu. Kita ada botol plastik di sini. Betul. Ada juga kayu. Cikgu, saya perhati juga ada penyedut minuman ya di sini. Betul, Hanif. Sebenarnya bukan setakat plastik beg saja. Boleh juga kita gunakan straw ataupun plastik gula-gula ke yang kita tidak guna untuk buat echo break. Menarik tu, cikgu. Cikgu, sebenarnya kan kita guna beg plastik ni, murid-murid kat rumah kena jaga-jaga juga kan, cikgu. Betul. Beg plastik ni jangan pula kita letak atas kepala ke. Jangan. Ya, Pastikan kita guna bersih dulu. Untuk buat echo break, cikgu. Saya rasa kan sekarang kita nak belajar pula bagaimana kita nak buat echo break ni. Hanif nak tahu? Okey, Hanif kena tengok video ni dulu dan kita akan belajar macam mana buat echo break dengan adik Casper. Adik Casper, jom kita tonton video ni. Saya memasukkan semua plastik itu ke dalam botol. Saya menggunakan batang kayu untuk memampatkan semua plastik
itu. Cikgu, menarik betul video dengan adik Casper kita tadi, cikgu. Nak buat eco break ni, cikgu saya rasa ada satu lagi video kan? Betul, Hanif. Ha, sebelum kita buat eco break tu, kita tonton video yang satu lagi. Ha, murid-murid, tengok betul-betul ni, kita ada satu lagi video. Jom kita tonton sama-sama. Setelah penuh eco break, saya telah siap. Saya berasa sangat gembira. Saya dapat gitar semula. Plastik-plastik yang tidak digunakan. Tetapi, apakah yang saya boleh buat dengan eco break ini? Apa yang kita boleh buat dengan eco break tu? Ha, tapi sebelum tu kan cikgu, boleh tak kita mulakan projek kita je kita? Boleh Hanif. Jom. Murid-murid di rumah. Jom. Bagaimana cikgu? Kita ambil dulu botol. Betul. Ha, kita dah baca buku tadi kan? Macam mana? Pertama, kita akan ambil beg plastik ini. Betul. Kemudian akan dimasukkan dalam botol. Betul, tapi betul. Nak lebih mudah kita guna kayu kan cikgu? Kayu. Betul. Batang kayu ni saya masukkan di sini. Oh, nak bagi mampat betul-betul ni. Bagi masuk dulu. Masuk dulu. Baru kita bagi mampat kemudian. Baik, silakan. Tapi saya rasa batang kayu boleh guna untuk tolak lagi cikgu. Macam ni cikgu. Murid-murid kat rumah pun kena buat sama-sama. Carilah botol plastik ke beg plastik yang tak guna tu. Kita buat sama-sama. Oh, macam ni cikgu. Ya, saya tolak lagi. Okey, mampatkan dia. Padatkan. Mampatkan, bagi padat di situ. Betul. Baik, saya akan teruskan dengan plastik kedua. Betul. Boleh cikgu? Saya masukkan. Oh, yang saya suka ni macam-macam warna kita boleh guna. Boleh. Warna-warni eco break kita ni Baik, kita ada putih, dah ada warna merah, kita ada warna hijau pula. Saya suka di sini. Cikgu, sebenarnya kan saya buat eco break ni menarik juga sebab kita boleh buat dengan keluarga. Betul, boleh. Ya, dengan kawan-kawan. Sambil-sambil kita buat tu, bolehlah bincang nak belajar besok. Boleh. Yeah. Kita dah ada tu. Oh, saya nak masukkan warna jingga ni pula cikgu. Jingga. Baik cikgu. Cikgu, seperti yang cikgu katakan, kita boleh guna macam-macam bahan boleh, ni cikgu. Boleh, plastik gula-gula semua boleh, tapi pastikan bersihlah ni. Pastikan bersih ya. Betul, betul. Maknanya nak kena basuhlah dulu cikgu kadang-kadang. Keringkan dulu Baik, berapa banyak yang saya kena masukkan ni cikgu? Sebanyak yang boleh ni. Sampai dia penuh. Sampai dia padat. Baik. Kita cuba lagi ni. Saya tolak lagi. Ada yang warna hitamlah cikgu. Saya masukkan plastik hitam ni Menarik ni cikgu. Saya rasa kalau sama-sama kita masuk dia boleh nyanyi-nyanyi lagu lah cikgu. Boleh. Tolak lagi di sini. Boleh-boleh kat rumah. Kita boleh buat sama-sama ni. Banyak dah plastik yang abang masukkan ni. Masukkan mampatkan dia. Straw pun ada cikgu. Cikgu. Macam senaman lah cikgu. Betul. Macam bersenam saya ni. Baik. Saya akan cuba di sini. Baiklah, ini yang terakhir yang kita ada di sini. Saya cuba tolak di sini. Baiklah. Yang pasti kita kena mampatkan di sini cikgu. Saya pasti kita kena penuhkan lagi tapi yang dah siap berada di sini cikgu. Betul. Dah tak nampak dah yang tak siap. Dah siap dah sini. Baiklah cikgu. Inilah hasilnya nanti Semua plastik sudah masuk, kita sudah mampatkan. Baik cikgu, tadi ada soalan lah. Tadi adik Desmond tanya apa? Adik Desmond tanya apa yang saya boleh buat dengan eco break ni? Hanif rasakan apa yang kita boleh buat dengan eco break ni. Hanif cuba bayangkan, Hanif buat eco break yang banyak. Lepas tu, Hanif rasa kalau Hanif ada banyak eco break, Hanif boleh buat apa?
Kalau saya ada banyak echo break, saya rasa kalau saya susun tu boleh jadi seperti halangan ke cikgu ataupun benteng ya? Boleh lagi? Ha, boleh buat benteng, kemudian boleh buat cikgu boleh main bowling cikgu. Boleh. Kita susun bagi bentuk segitiga, lepas kita ambil bola sepak, boom kita campak. Boleh Hanif. Ha. Boleh. Yeah? Wah, Hanif sangat kreatif. Menarik cikgu sebab kita boleh kita semula dan kita boleh ada mainan lepas tu. Betul. Baik cikgu, saya rasa apa yang kita belajar hari ini begitu menarik mengenai echo break ni. Nak tanya juga cikgu, macam-macam dah saya buat, bagaimanakah prestasi keseluruhan saya cikgu? Hanif tadi baca dengan bagus, Hanif faham dengan apa yang Hanif baca dan Hanif dapat aplikasikan apa yang Hanif baca dengan buat echo break. Sebab Hanif bagus, cikgu akan bagi Hanif hadiah buku. Oh, saya dapat digital hadiah buku. Terima kasih banyak cikgu. Hanif. Saya rasa bolehlah saya nak tambah ilmu lagi di sini dan saya pasti murid-murid di rumah juga nak juga tambah ilmu lagi, nak jadi lagi pandai, nak buat latihan. Cikgu, murid-murid kita sangat rajin cikgu. Di manakah mereka boleh buat latihan pengukuhan ni cikgu atau cari bahan rujukan? Semua bahan-bahan tu boleh dapatkan secara dalam talian terus masuk ke portal Delima. Oh cikgu, saya rasa sangat menarik apa yang kita telah belajar hari ini ya. Kepada murid-murid semua, ingat tadi ada pelantar Delima KPM, boleh cari latihan pengukuhan di situ dan sekarang ada video satu lagi cikgu. Video apa ni? Nak tahu tak? Jom kita tonton sama-sama sekarang. Ya, menarik betul echo break kita hari ini tentunya. Dengan itu kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Juliana atau Cikgu Ju. Cikgu, terima kasih. Saya rasa aktiviti kita hari ini sangat menarik, cikgu ya. Baik, dengan jurubahasa isyarat kita juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Laila. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Laila. Kepada murid-murid di rumah, saya rasa anda semua juga begitu memberikan komitmen kerana tengok menonton kita di Direct TV hari ini dan juga boleh buat projek echo break ni, saya rasa sangat menarik. Teruskan bersama kami di Direct TV KPM, teruskan pembelajaran anda. Nama saya Hanif Shaun. Insya-Allah kita akan jumpa lagi. Bye semua.